Terima kasih yang berhormat Sibuti. Sekarang saya jemput yang berhormat Kemaman kemudian diikuti oleh Padang Serai kemudian Sik dan terakhir Ulu Rajang. Sila yang berhormat Kemaman. Assalamualaikum, minit. warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Uh, terima kasih uh, tuan yang Dipertua kerana memberikan uh, peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan -sama, uh, undang-undang yang saya anggap satu undang-undang uh, yang, yang penting iaitu berkenaan dengan pindaan akta uh, pengangkutan jalan 1987 pindaan ini berkait dengan isu uh, pemandu mabuk yang berlaku hampir di seluruh negara, mutakhir ini khususnya sehingga mengorbankan nyawa dan telah menjadikan perspektif utama kepada pindaan yang dibentangkan pada hari ini Walau bagaimanapun saya ingin muji langkah yang diambil oleh Pak Kementerian yang turut melakukan pindaan kepada beberapa seksyen lain seperti seksyen 41 mengenai memandu, melulu dan membahayakan sehingga menyebabkan kematian serta seksyen 43 memandu dengan tidak cermat dan tidak bertimbang rasa. Namun saya akan fokuskan perbahasan saya kepada seksyen yang lain yang berkaitan dengan isu pemandu mabuk. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin menyentuh beberapa perkara dalam pindaan ini. Pertama, saya menyokong tindakan pihak kementerian yang tidak hanya melihat kepada peruntukan seksyen 44 iaitu memandu semasa berada di bawah pengaruh minuman yang memabukkan atau dadah yang menjadi tumpuan sejak kes kemalangan yang melibatkan pemandu mabuk dibahaskan. Bahkan juga memberi perhatian kepada pindaan seksyen 45A iaitu memandu dengan kepekatan alkohol melebihi had yang telah ditetapkan. Perkara ini penting disebabkan peningkatan hukuman yang terkandung dalam Seksyen 45A adalah langkah pencegahan bagi memastikan para pemandu mabuk ini tidak sekali sekali memandu dalam keadaan mabuk. Sama ada menyebabkan kecederaan, kematian, bahkan tidak bukan isunya tetapi memandu dalam keadaan mabuk itu sendiri adalah dikira sebagai suatu kesalahan yang besar. Walau bagaimanapun saya pandangan pindaan yang dinyatakan dalam sesum 45A kurungan A ini masih rendah dan perlu dipertingkatkan. Berdasarkan pindaan yang dinyatakan di sini, mereka yang bersalah dalam sesum ini akan dikenakan penjara maksimum 2 tahun, denda 10 tahun sehingga 30 ribu, manakala kesalahan kali kedua akan dikenakan penjara maksimum 5 tahun dan denda 20 ribu sehingga 50 ribu. Begitu juga hilang kelayakan pegangan lesen minimum 2 tahun dan kesalahan kali kedua minimum lima uh, tahun. Oleh itu, saya mengharapkan perhatian daripada pihak kerajaan dalam hal ini tidak sekali-kali berkompromi dalam soal yang melibatkan keselamatan para pengguna jalan raya. Khususnya, saya suka menyebutkan bahawa saya ingin menyentuh mengenai pelaksanaan zon kawalan arak seperti mana yang telah dilakukan di Singapura di Singapura, dua wilayah yang dikategorikan sebagai zon kawalan Arab seperti Geylang dan juga Little India. Penguatkuasaan zon menyaksikan ada beberapa peraturan yang, telah, yang boleh dikuatkuasakan secara berasingan dan ini akan menjadikan penguatkuasaan kerajaan lebih berfokus. Dalam zon kawalan Arab dilaksanakan di Spur Singapura, pemberian Arab adalah dilarang dalam tempoh pukul 10.30 malam sehingga 7 pagi. Dan akan dikenakan denda yang tinggi jika mana-mana peruncit atau kedai yang menjual arak bukan pada waktu yang dibenarkan. Maksudnya penguatkuasaan zon tersebut memberi peluang kepada kerajaan melaksanakan penguatkuasaan yang secara bersasar terhadap pelesenan, waktu pembelian, penjualan minuman beralkohol dan sebagainya. Oleh itulah saya mengharapkan yang akhir saya minta uh, Tuan jadi Petua, Kecenderungan kerajaan mengambil suatu perdekatan yang lebih komprehensif dalam menangani isu uh, pemadu mabu ini tidak hanya menumpukan kepada aspek uh, punitif semata-mata, kita perlu cermati aspek perlesenan perjualan minuman beralkohol di negara ini. Dan hampir kebanyakan uh, kedai-kedai sebernikah uh, yang ada di negara kita uh, banyak menjualkan minuman beralkohol dalam ting ia tetap arak walaupun mungkin kandungannya ianya berbeza. Justru itu saya mengharapkan uh, berkaitan dengan Akta Kastam 1967, Akta Exercise 1976, iaitu Section 2, berkenaan dengan tafsiran kepada bia, alkohol, liquor, perbezaan tafsiran Arab membawa kepada perbezaan kaedah dan perdekatan. Ini merupakan satu perkara, sebab itu kita perlukan satu pandang sisi yang lebih meluas dan menyeluruh lagi. Tuan yang Dipertua, saya ingin mencadangkan supaya kerajaan mengubahkan satu dasar toleransi sifar bagi menangani isu minuman beralkohol dan pemandu mabuk di negara kita. Dasar ini bukan sahaja menumpu kepada langkah punitif, bahkan juga meneliti aspek pencegahan yang merangkumi bahagian pelesenan, mengetatkan waktu perjualan dan sebagainya. Tambahan dasar ini tidak hanya melibatkan bidang kuasa Kementerian Pengakutan semata-mata, tetapi melibatkan juga Kementerian Kewangan yang bertanggungjawab terhadap Akta Kastam dan juga Akta Excise berkenaan dengan pelesenan dan penjualan arak. Kemudian Kementerian Perumahan, Kerajaan Tempatan berkenaan dengan kuasa pihak PBT. Kementerian Kesihatan dan Komunikasi mengenai kempen-kempen kesedaran bahayanya arak di negara kita. Kementerian Dalam Negeri yang melibatkan koordinasi penguasaan segala bentuk perundangan yang berkaitan serta Kementerian Perdagangan dan Negeri Hal Ehwal Pengguna yang menjadi yang menjaga soal perniagaan peruncitan dalam negara kita dan label arak di tempat-tempat jualan. Akhir apa yang saya ingin tekankan adalah kita perlu kan pada satu dasar toleransi sifar yang menyeluruh dan juga komprehensif serta pendekatan yang bertahap tidak hanya bergantung kepada tindakan yang kemukakan pada hari ini semata-mata demi kebaikan untuk rakyat kita semua dan Kemamang menyokong semukaasih. Terima kasih yang berhormat kemamang yang